Okay guys, hello. Today we going to see my mom. Pergi jumpa mak Ustaz. To see macam mana nak buka daun palah. And then macam mana nak balut ketupat. Jadi insyaAllah kita pergi lawat my mom. Macam mana nak balut daun ketupat. Macam mana nak balut, nak buka daun palah. Kalau sempat kita tengok macam mana dia balut dengan pulut dengan rabu sekali. Okay, alright. Di sini, bawa dinar sekali hari ni. Persisting for, untuk record sikit. Alright, see you guys there. Let's go. Okay guys, kita dah sampai rumah mak. Kita pergi tengok Sat. Apa dia duk buat lah ni. Kita pergi tengok macam mana dia balut ketupat. Let's go. Okay guys, kita dah sampai dah di rumah my mom. Alright. Alhamdulillah, this is my mom. Okay. Today, dia akan tunjuk tata cara macam mana nak balut. Nak buka daun palah, lepas tu nak balut sekali pulut sekali. Semua preparation dah buat dah, alhamdulillah. Alright, so insyaAllah kita mulakan lah. Okay mak, cerita sikit macam mana kita daun, start asal ni. Daun. Asal daun ni kita buka dia daripada batang tembun gemuk ni. Okay. Kita buka dia semua, tarik macam ni. Kan, lepas tu kita ambil satu, salah satu kita cabut tu, kita potong di depan. Okey, baik, kita tunjuk dekat sini. Ni dia tak elok kan. Jadi kita potong dia bagi sama. Buang lah yang ujung dia tu. Lepas tu kita mula buka cara nak buka daun. Buka macam ni. Buka, lepas tu kita buka elok-elok pelan-pelan. Nah, daun dia cepat pecah. Tapi daun ni dia elok sebab dia liat. Kita lurut dia, kita buka lagi sekali, kita bubur di tangan macam ni. Kita pulah, kita kelilingkan. Kita keliling macam ni di tangan kita supaya dia duduk, terduduk elok, terbuka elok. Lepas tu kita buat begitu. Okay. Jadi elok semua. Belah dalam tu duduk dalam, yang luar tu di luar. Okay. Macam mana nak gulung dia tu pula? Lani kita tunjuk. Lani cara nak lipat masuk. Sebelum nak masuk pulut, kita buka awal. Kita buka awal. Jadi kita buka, kita buat biasa dulu. Kita buat kelongsong ni. Ambil kelongsong ni. Kelongsong macam mana? Tangan ni, tok di sini. Kita buat kelongsong bagi tajam. Okey. Kita buat macam kacang putih tu tajam. Alright. Kita bagi ada tajam tak ni. Nampak tak? Okey, nampak. Alright. Kelongsong nak berbeda, nak berpulut. Lepas tu lah ni pulut tak boleh lagi. Kita lipat dulu. Kita kemekkan dia. Lepas tu bila kemek, bagi sama dulu. Sama dengan ni. Lepas tu kita kona tu kita tarik main depan sikit yang ni, kita pusing. Okay. Lepas tu kita pusing lagi sekali, habis. Okey, lepas tu? Lepas tu kita ambil ni, tebuh dalam dia. Ada kelongsong ni, ujung dia ada lubang, kita lubuh. Tarik dia. Jadi hasil lah, tu lah. Ni yang satu grup ni lah. Ni grup ni semua ni yang nak dah buka. Itu yang dah buka. Awal 2 jam sebelum nak masak. Belum nak bubur pulut. Awal 2 jam sebelum bubur pulut. Ya, kalau nak buat awal sehari pun boleh. Okey. Alright. Kalau nak buka awal sehari, kita balut. Kita buka banyak-banyak. Okey. Kita buka banyak-banyak. Buka banyak-banyak, kita bubur 3-4 sekali. Tunjuk sat cara nak bubur 3-4 sekali tu. 3-4 tu. Tadi ada satu dah ni. Jadi kita susun dia. Kita buka ni kan, kita susun dia. Tujuannya tak mau bagi daun tu kering. Tak mau bagi daun tu kering. Kalau 4-5 hari kita lebih daun lebih. Tak mau baziak. Jadi kita bubur dia 2-3. Kita bubur lagi. Paling-paling sikit 3. Okay, tak apa. Lepas tu kita balut yang besar bubur di bawah. Okay. Yang kecil bubur letak di atas. Jadi kita susun lah sama-sama macam ni, 3 sekali. Ini tujuan tak mau bagi daun tak kering. Tak mau bagi daun kering, kalau daun lebih, kita untung boleh buat lagi. Okey. Kita buat macam tadi, kita lipat dulu. Lipat dulu. Kita lipat. Kita ambil tiga-tiga ni, kita bubuh semua dalam dia. Ini cara baru. Ini cara kedua. Cara kedua. Tadi kita bubuh kot ni kan. Kita jolok masuk. Jadi kita jolok. Yang ni kita pusing kot ni. Pusing kot tu. Kita pusing bagi yang ni duduk semua. Duduk apa senirai. Tarik dia. Tarik tangan duduk dalam ni kan. Buka. Tarik bagi sama. Jadi ada dua kaedah. Dua kaedah. Ni untuk nak balut. Supaya tahan banyak hari, 3-4 sekali bubuh.
Jadi ketupat yang bahagian dalam tu daun dia tak kecut. Yang bahagian luar kita renjis dia. Kalau lah kita buka awal. Yang kedua. Kalau ni bahagian buka dah buat. Daun-daun yang kita buat ni lebih-lebih ni kita jangan buang. Oh, jangan buang. Okey. Sebab bila kita nak rebus nanti, kita ambil lingkaran hak nipis-nipis ni semua kita lengkap masuk dalam periuk. Periuk. Okey. Periuk biasa, bukan periuk kukui. Periuk biasa. Biasa, lepas tu kita masukkan dia sikit untuk satu lapis saja. Okey. Adalah dalam 20 kalau lebih-lebih ni. Yang lebih-lebih lah. Kalau tak ada daun, kita kebetulan kata lah habis daun ni, kita ambil batang-batang dia yang kita potong tu. Yang kita potong lepas kita balut ni. Jadi tujuan kita adalah periuk ni, lah. Kelebihan dia tu kita potong, setup masuk dalam periuk yang ni dulu. Baik, baik. Lepas tu baru kita tabur pulut, apa, ketupat yang kita buat, buah tarian. Supaya bila kita tubuh hayak, rebui, bau ketupat tu harum. Itulah aroma dia ketupat. Boleh kukus, tapi lazat dia lain. Rebus lebih sedap daripada kukus. Sebab bila rebus, dia kena daun ketupat. Bau bau ketupat tu, bau daun palas tu lagi sedap. Lagi sedap. Okeylah, kita pergi sesi yang kedua. Macam mana nak tadi balut? Kita buat cara buka. Lepas tu cara cara nak mengatasi macam mana tak mau bagi daun kecut. Itulah ni nak balut. Alright. Bila nak balut, kita buka lah daun yang kita dah buka dah tu. Okey. Buka balik. Kita buka dia. Kita buka begini. Kita tolong dulu buat dia. Kita buat dulu ni, kita boleh kena ayak sikit. Okey. Supaya licin. Lepas tu, buat kelongsong macam tadi. Kelongsong ni kena jaga sikit. Sebab kita nak balut bubur ketupat dah. Tadi cincai aja. Ni kita kena buat elok-elok. Ni kita ambil pulut. Kita bubur. Cara dia. Bubur dalam kelongsong tu. Bubur satu tangan pegang sini, satu kita bubur. Okay. Yang ni kena tajam. Baik. Ujung ni kena tajam supaya air tak masuk. Itu tujuan dia bagi tajam. Bubuh ketuk pulut tak kat mana kita dah boleh bubuh. Katalah macam tu. Dah penuh dah ni. Kita tekan-tekan sampai bulat ni. Bila bulat, kita tekan-tekan. Lepas tu kita buat, kita tarik. Kita tarik daun. Tangan ni, tak di sini. Kita tarik daun. Tu dia. Lepas tu kita buat macam tadi. Kita pusing. Kita pusing. Kita pusing. Macam tadi lah. Antara saya kita balut buka tadi. Yang ni kita buat kot ni pun boleh, kot ni pun boleh. Dah saya buat kot ni dulu. Lepas tu kita tarik. Bila tarik, yang ni pastikan tutup. Kena tutup, kena tajam. Sampai tajam. Lepas tu lebih ni kita ambil. Yang ni, yang ni tak boleh berlubang tengah. Kita kena buat lebih tajam. Macam tu. Okey. Elok dah. Lepas tu yang ni, kita simpul dia. Simpul, jangan simpul di bawah. Tak boleh. Kena simpul atas dia ni. Tengok tangan. Tak satu jari tar ni. Okay. Pusing dia. Lepas tu bubuh. Masukkan dalam lubang tu. Letak atas. Letak belah atas. Atas ni. Supaya kita ikat dia. Kita jerok dia di atas. Nampak? Kita jerok dia di atas. Kena jerok maksudnya dia. Bukan terlalu atas lah. Kena makan tak, dia sikit. Makan dia sikit. Tu dia. Dia jadi ketak-ketak sikit tau ni. Baik. Supaya pulut tak keluar. Okey. Itu je cara dia. Ni kena tajam ni. Okey. Okey. Satu. Siaplah satu. Lepas tu bila kita nak kebui, kita potong lah sikit. Lebihan ni. Yang ni lah kita masuk dalam periuk. Sikit je. Bukan semua. Dia dah lapisan. Bagi ketupat tak kena bekas periuk tu. Tak hangit. Yeah. Bila bau hangit, daun yang hangit. Ketupat tak hangit. Okey. Jadi daun tu bila hangit, sedap ketupat ni. Maknanya dia dah masak. Sedap ketupat dia dah. Okey. Itu cara. InsyaAllah dah. Jadi cara nak rebus dia dengan ayak apa semua banyak mana. Kita dah ambil periuk. Macam ni kita ambil periuk. Okey. Kan ni contoh periuk. Contoh periuk lah kita kata. Kita bubuh ni semua. Okey. Kalau tak ada yang ni, kita ambil lingkaran ni pun boleh. Kita lilit-lilit, kita bubur semua macam ni. Kita lengkap dia. Tu tak buang. Sikit je. Beda-beda ketupat ni duduk atas dia. Okay. Tolak masuk. Tolak.
Tolak semua ni. Ha, lepas tu kita bubuh ketupat yang kita balut tadi. Bubuh hati dia. Jadi tak kena di apa bawah tu. Tak kena di bawah dia. Kena di periuk. Ya, ya. Periuk yang panas tu dia kena daun. Dia kena daun. Okey. Okay, ayak agak-agak macam ayak, mana? Banyak mana nak pulut? Ikut pulut. Ikut kalau pulut kita masak 3/4, ayak 1 mak je. Contohnya katalah secupak. Secupak tu 1 kilo lah. Kita ambil 1 kilo lah, senang lah ni orang tak buat secupak lah. Ambil 1 kilo pulut, kita buat 1 kilo. Ayak kan, kalau kata lembut dah boleh makan dah pulut ni, kita buah ayak 1 mak ni, 1 mak. Ya, mak besar ke mak kecil? Agak-agak dia dalam 1 liter ayak. 1 liter. Kalau 1 kilo, 1 liter ayak. Lebih kurang lah. Kalau kata dia 3/4. Kalau dah masak habis elok dah, bubuh 1/2 liter pun cukup dah. Beda rebus je. Rebus je pasal dia dah masak. Pasal dia dah. Jadi bergantung pada tapi, pulut. Tapi syarat dia ayak tu kena masak sampai kering. Bila dia dah kering, warna ketupat ni akan jadi kekuningan lain, bukan hijau lagi. Dan dia akan berminyak. Pulut ni akan minyak. Daun pala, daun di bahagian ketupat ni dia akan minyak elok. Itu maknanya dia dah kering, dia dah masak betul. Kalau kata masak setengah, ayak kena 1.5 liter. Ayak lebih rebus dah. Tak kisah kita balut macam mana cara dia tu, lain sikit. Itu je. Kukui pun boleh. Kalau dah masak dah tu kukui boleh. Tapi aroma bau tu, bau daripada daun. Daripada daun. Boleh. Dia kurang sikit lah kan. Kalau cara ni, cara orang tua-tua dulu-dulu. Cara dulu-dulu. Kita buat ketupat kacang ke, bubur kacang atau ketupat. Macam ni ketupat pulut hitam. Ni pulut hitam. Ni dia saya potong panjang. Sebab bila kita rebus yang panjang, kita tahu. Panjang ni pulut hitam. Nak membezakan pulut hitam yang dengan pulut ni saya buat pendek. Okay. Sebab ketupat biasa. Bezakan. Bila rebus sekali. Okay. Banyaklah tips-tips yang ada. Ya. Alhamdulillah. So, thank you to my mom, insyaAllah. Don't forget to subscribe my Ims World channel. So, take care. Thank you so much, my mom. Hope ilmu ni dapat dimanfaatkan untuk semua orang, insyaAllah. Assalamualaikum. Thank you, mom. Okay, sama-sama.